Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khalisha Sofia sebagai pereka bentuk ataupun desainer prototip ini. Rakan di sebelah kanan saya, Adam Lutaif sebagai pengatur cara ataupun programmer. Dan di sebelah kiri saya, Zulfan Iskandar sebagai juru teknik ataupun teknik cik. Kami adalah murid tahun 6 di SK Puncak Alam 3 yang terletak di Bandar Puncak Alam, Kuala Selangor. Cuaca panas yang melanda negara kita sejak akhir-akhir ini telah mencetuskan idea kami membangunkan prototip ini. Kami telah sepakat untuk menghasilkan satu kediaman yang suhu dalamannya selesa didiami tanpa menggunakan penyaman udara. Prototip kami pada kali ini dikenali sebagai Spatri Smart House. Spatri adalah singkatan nama sekolah kami, iaitu Sekolah Kebangsaan Puncak Alam 3. Kami menggabungkan ilmu sains dan teknologi, khususnya robotik, juga matematik yang kami pelajari untuk membangunkan prototip ini. Objektif projek kami ialah yang pertama, menghasilkan sistem automatik penyelaras suhu, rumah yang selesa didiami, berkonsepkan rumah pintar yang dikawal oleh penderia ataupun sensor, dan yang terakhir, mengurangkan kadar penggunaan elektrik dan menjimatkan kos. Langkah pertama ialah membuat lakaran awal projek. Kami membuat lakaran menggunakan aplikasi Canva kerana aplikasi mudah digunakan, ia juga mudah dicapai walau di mana kita berada asalkan ada capaian internet. Untuk proses memotong, peralatan yang digunakan ialah pisau, pembaris, sesiku L dan pensel. Model rumah dicantumkan menggunakan pisau pereka panas ataupun hot glue gun. Langkah ketiga, membangunkan sistem robotik. Antara peralatan yang digunakan ialah Arduino 9+1, kedua, blower fan ataupun kipas pengeluar haba, yang ketiga, water pump ataupun pam air, keempat, wayar aquarium, kelima, botol minuman dan yang terakhir ialah lampu LED untuk pencahayaan. Programmer kami, Adam Mikail, akan menerangkan carta alih pengaturcaraan projek ini. Ini adalah carta alih projek kami. Apabila Arduino dihidupkan, dua sensor akan diaktifkan, iaitu sensor haba dan sensor cahaya. Saya menceritakan sensor yang pertama, iaitu sensor haba. Jika suhu dikesan melebihi 30 darjah Celsius, sistem blower fan ataupun kipas pengeluar haba dihidupkan dan sistem water cooling ataupun sistem penyejukan air diaktifkan. Untuk sensor yang kedua, sensor cahaya. Ia berfungsi apabila pengesan cahaya mengesan suasana yang gelap. Untuk fungsi tambahan, terletak dua bahagian yang masuk dalam projek ini. Yang pertama, sistem tanaman hidroponik. Yang kedua, kipas solar. Ia menggunakan tenaga solar untuk menjimatkan elektrik. Ini adalah keseluruhan sistem kami. Sistem penyejukan belum berfungsi sekiranya suhu yang direkodkan kurang daripada 30 darjah Celsius. Sekarang, kami akan menguji menaikkan suhu melebihi 30 darjah Celsius. Adakah sistem blower fan dan sistem aliran air berfungsi? Ini adalah suhu semasa yang dicatat, iaitu 28 darjah Celsius. Lihatlah, kipas pengeluar haba telah berfungsi. Aliran air juga telah dialirkan di atas bumbung dan dialirkan masuk semula ke dalam tangki simpanan air. Kami juga menggunakan tangki ini untuk tujuan penanaman menggunakan sistem hidroponik. Dengan ini, kami telah membuktikan dua sistem ini telah berfungsi dengan sebaiknya. Sekarang kita uji sistem yang ketiga, iaitu sistem lampu LED. Lampu LED kelihatan tidak berfungsi ketika persekitarannya mempunyai pencahayaan yang mencukupi. Sekarang, kita padamkan lampu dan menutup sensor pengesan cahaya. Adakah lampu akan menyala? Lihatlah lampu LED yang dipasang di dalam dan di luar rumah menyala menerangi projek kami. Manakala, kipas tenaga solar akan berfungsi sekiranya disinari cahaya matahari di waktu siang. Kami telah membuktikan projek kami berfungsi dengan sebaiknya seperti yang diprogramkan.
kos pembangunan prototip ini hanya menelan belanja sebanyak RM16.60. Hampir keseluruhan bahan dan alatannya disumbangkan oleh guru-guru dan daripada bahan terpakai. Hanya adapter 12 volt, pam air, relay dan lampu LED yang dibeli. Penambahbaikan pada masa akan datang yang kami cadangkan. Terdapat 3 penambahbaikan pada masa akan datang yang kami fikirkan perlu untuk prototip ini. Yang pertama, memperluasa penggunaan tenaga solar untuk menjana sistem. Yang kedua, menambah fungsi baru iaitu smart windows, di mana sistem ketingkap ini terbuka secara automatik mengalirkan udara yang segar dari luar rumah. Mungkin kami akan menggunakan motor servo. Dan yang ketiga, menggunakan teknik aliran air dan semburan pada atap rumah dan ia memerlukan laluan air untuk dialirkan semula ke tangki simpanan. Terima kasih diucapkan kepada Kementerian Pelajaran Malaysia, Pejabat Pendidikan Daerah Kota Kinabalu dan Sekolah Kebangsaan Sri Gaya selaku penganjur yang telah memberi ruang dan peluang kepada kami mencabar diri dalam E-STEM Robotech Antarabangsa 2024-2025. Terima kasih juga kepada guru-guru SK Bursa Alam 3 yang sentiasa memberi sokongan dan tujuan ajar. Semoga Sri Fatih terus unggul.